Frek. Mantap. Banget. Ini mau. Gila, mantap. Kelak. Ngajur siapa itu? Dapat. Mantap. Kita lanjut. Baru berapa kali lempar langsung di hajar sama dia. Good. Lanjut. Keren. Thank you.
mantap. Tempatnya di bawah dia. Track ketiga. Mantap. Mantap juga bos. Lanjut. Keempat. Like, comment, dan like, comment, dan subscribe. Strike.
Boy. Kabur. Mantul. Oke. Okay.